Hai Assalamualaikum, saya menjawab kegusaran anda dan diri saya sendiri So dekat sini kita sama-sama tengok di mana dalam kes Zara Karina ni Ada satu NGO Pertubuhan Kebajikan Ekonomi Semangat Besar ke Malaysia Iaitu Pembela memohon agar inquest diberhentikan atas alasan teknikal dan perundangan Bukan kerana mahu menolak pencarian keadilan katanya So di sini kita tengok ringkasan sebab permohonan itu difailkan Ini, ini antara alasan yang dinyatakan di dalam laporan Malaysia kini Pertama, Inquest ini tidak mengikut Ordinan Inquest Sabah 1959. Mereka mendakwa inquest ini dijalankan mengikut kanun tata cara jenayah undang-undang persekutuan sedangkan Sabah mempunyai undang-undang negeri sendiri iaitu Ordinan Inquest 1959. Ini dianggap melanggar hak perundangan negeri. Kedua, katanya melanggar perjanjian Malaysia 1963 MA63. NGO berpendapat bahawa tindakan menjalankan inquest di bawah undang-undang persekutuan melanggar autonomi perundangan Sabah seperti termaktub dalam MA63. Ketiga, Tiada pemanggilan juri seperti dalam Ordinan Negeri. Ordinan Inka Sabah memperuntukkan bahawa juri boleh dipanggil termasuk wakil kaum yang sama dengan si mati. Ini tidak diamalkan dalam Inka Semasa yang sedang berlangsung sekarang dan NGO menganggapnya tidak sah dari segi prosedur. Keempat, menjaga integriti sistem perundangan Sabah. NGO menegaskan bahawa mereka mahu Inka ini diteruskan secara sah dan telus tetapi mengikut undang-undang negeri bukan undang-undang persekutuan. So ini sajalah yang saya boleh simpulkan aa, kenapa permohonan ini dibuat. Bagi katanya bukanlah bertujuan untuk menghentikan pencarian keadilan buat Zara tetapi mencabar cara dan saluran undang-undang yang digunakan agar ia tidak bercanggah dengan hak Sabah sebagai negeri berautonomi dalam hal tertentu. So kita tengok balik di sini adakah permohonan ini boleh dulus dan boleh dicabar oleh NGO lain? Aa, ini kita punya persoalan. So kita tengok balik kat sini. Berdasarkan pemerhatian saya, permohonan ini boleh dicabar oleh pihak berkepentingan lain. Termasuk NGO lain yang menyokong inquest. So, mana-mana NGO yang berjuang untuk keadilan Zara atau reformasi sistem asrama ke whatever ke boleh juga. Boleh je memohon menjadi pencelah, intervener dalam kes ini untuk menyatakan kepentingan awam dan menolak pembatalan inquest ini. Kedua juga peguam keluarga si mati. So mereka aa, kumpulan peguam Puan Noraidah Lamat juga boleh membantah permohonan ini atas alasan bahawa matlamat inquest ialah untuk mencari punca kematian bukan bersifat menghukum serta keperluan menegakkan keadilan melebihi isu teknikal perundangan. Dan ketiga pihak pendakwa raya atau kerajaan persekutuan juga boleh mempertahankan bahawa kanun tata cara jenayah juga sah di Gunakan, terutamanya jika kes ini melibatkan elemen kepentingan nasional atau urusan di antara negeri. So dekat sini apakah faktor yang akan dipertimbangkan dekat mahkamah? Pertama sama ada penggunaan kanun tata cara jenayah tu benar-benar melanggar ordinan Inquis Sabah ke tak? Kedua, adakah ordinan Inquis Sabah 1999 ini masih aktif dan masih digunakan pakai sepenuhnya? Dan ketiga, adakah tindakan menghentikan Inquis ini akan menafikan hak keluarga dan kepentingan awam? Okey, pada pendapat saya, permohonan boleh lulus jika mahkamah bersetuju bahawa prosedur undang-undang Sabah ni wajib dipatuhi sepenuhnya. Namun ia juga boleh dicabar dan ditolak jika mahkamah mendapati niat permohonan bersifat melengahkan keadilan. Kedua, prosedur sedia ada ni tidak pun menjejaskan kesaksamaan atau ketiga, bahawa keadilan subjektif mengatasi isu teknikal. So sangat penting bagi pihak-pihak berkepentingan lain tampil mencabar permohonan ini jika dilihat mengganggu proses mencari kebenaran bagi masyarakat seperti kita yang tahu isu ini telah viral sedikit sebanyak menjadi kegusaran dan kerisauan. Sedangkan inquest sudah melalui proceeding hingga hari ke-41. So kita tertanya-tanya apa apakah yang boleh dilakukan oleh pihak keluarga Arwah Zahra untuk mempertahankan inquest ini supaya diteruskan dan apakah peranan kita pula sebagai masyarakat yang terus menyokong perjuangan Kak buat Zahra. Antara pendapat saya uh, untuk mempertahankan agar inquest Zahra diteruskan pihak keluarga dan masyarakat masih boleh bertindak secara sah dan strategik. Pertama kita tengok tindakan yang boleh diambil oleh keluarga Arwazara, Zara iaitu aa, peguam mencabar permohonan NGO tersebut peguam keluarga boleh mengfailkan bantahan rasmi di Mahkamah Tinggi untuk menolak permohonan pembatalan inquest. mereka mereka juga boleh berhujah bahawa inquest ini telah dimulakan mengikut prosedur sah dan memberi manfaat kepada pendedahan kebenaran kedua minta pendakwa raya negeri atau peguam negara menyokong inquest. So keluarga boleh menulis surat rasmi atau permohonan kepada pihak berkuasa supaya menyatakan pendirian mereka tu di mahkamah. Dan ketiga, hujah kepentingan awam dan hak keluarga si mati. Ha, di sini kenalah menekankan bahawa keluarga yang berhak mengetahui hujah sebenar kematian dan bagi keluarga inquest inilah satu-satunya jalan terbuka untuk mendapat kebenaran dan cerita sebenar tentang kemudian Regis Allah yarhamah Zahra karina tapi bagi kita pula peranan sebagai masyarakat dan penyokong kita juga boleh seperti biasa berhimpun secara awam atau buat petisyen sokongan kita boleh kumpul tanda tangan petisyen bagi menunjukkan sokongan awam kita yang kukuh agar inquest ini diteruskan dan kedua kita boleh meningkatkan kesedaran awam macam saya buatlah lebih kurang berkongsi fakta kes secara bertanggungjawab di media sosial agar masyarakat lebih faham mengapa inquest ini penting dan ketiga pantau perkembangan mahkamah hadir hadir ke prosedur mahkamah secara sah jika ada kelapangan untuk kita tunjukkan bahawa kita masyarakat prihatin terhadap keadilan kes Zara Karina. Dan keempat, kita juga boleh mendesak ahli politik atau adun atau MP untuk menyatakan pendirian mereka juga. So, masyarakat kita semua boleh mendesak mana-mana wakil rakyat bersuara supaya keadilan ini tidak dihalang atas alasan teknikal saja. So, kesimpulan ringkas dia, Pihak keluarga memang boleh mencabar secara undang-undang dan kita masyarakat juga berperanan sebagai suara tekanan moral dan sokongan awam. So, ini bukan sekadar soal undang-undang tetapi perjuangan hak asasi untuk mendapatkan keadilan bagi seorang remaja yang telah tiada iaitu Zara Kairina Mahathir. So itu saja pendapat saya tentang uh, pertanyaan bagi isu yang viral ni. Saya bukanlah sesiapa, ini hanyalah pandangan pribadi saya uh, dan berdasarkan pemerhatian dan juga juga pandangan beberapa pihak. So ini saya kongsikan bukanlah mewakili keluarga ataupun sesiapa dalam ini. Ini hanyalah pandangan pribadi saya sendiri dan tidak dikena mengena dengan sesiapa pun. So ada pihak yang boleh terima, alhamdulillah yang tidak boleh terima saya minta maaf. Okey, itu saja daripada saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum. Bye. -bye. keadilan Zatertegak, kamirak jak, deruz, berzuara. Mister Zek ofisial, Rujukan Malaysia kini, NGO mahu inquest Zara Karina dihenti kerana tak ikut ordinan inquest negeri. November 21, 2025, 8.25pm bagi. Pertubuhan Kebajikan Ekonomi Semangat Bersatu Malaysia Pembela memfailkan permohonan untuk menghentikan inkuis Zahra Karina Mahathir yang sedang berjalan kerana mereka mendakwa bahawa inkuis itu diadakan mengikut kanun tata cara jenayah dan bukannya ordinan inkuis negeri 1959. Dalam satu kenyataan hari ini, Presiden NGO Sabah itu, Dr. Muhammad Jeffrey Rosman berkata, prosiding itu memandangkan ia tidak dijalankan meng mengikut ordinan negeri telah melanggar perjanjian Malaysia 1963 MA63. Susulan itu, mereka memohon Perintah Mahkamah Tinggi untuk membatalkan keseluruhan prosiding inkuis, mengisytiharkan inkuis mesti dijalankan di bawah ordinan inkuis negeri dan menegakkan hak perundangan dan perlembagaan Sabah di bawah MA63. Tambahnya, permohonan itu difailkan untuk melindungi integriti sistem perundangan negeri dan untuk memastikan inquest kata kematian Zara Karina dijalankan secara sah, telus dan mengikut undang-undang Sabah. Sabah mempunyai ordinan sendiri iaitu perundangan negeri yang sah dan boleh dikuatkuasakan yang secara khusus mengawal cara inquest mesti dijalankan di negeri ini. Namun, pihak berkuasa menjalankan inquest di bawah kanun tata cara jenayah yang merupakan undang-undang persekutuan umum. Ini menyalahi undang-undang ultra bias yang melebihi bidang kuasa. Ordinan Inkuas 1959 mengandungi perlindungan penting termasuk keperluan bahawa Corona boleh memanggil juri sekurang-kurangnya separuh daripada ahlinya daripada kaum yang sama dengan si mati yang tidak pernah dipertimbangkan. Menjadikan prosiding ini tidak wajar dari segi prosedur, katanya. Dia menambah bahawa apabila undang-undang negeri yang khusus wujud undang-undang itu masih juga digunakan pakai. Jika tidak, katanya ia adalah kesilapan undang-undang yang serius yang menjejaskan hak keluarga si mati dan jangkaan orang ramai terhadap keadilan. Zara disahkan meninggal dunia di Hospital Queen Elizabeth I pada 17 Julai. Dia telah dimasukkan ke hospital selepas ditemui tidak sedarkan diri di Longkang berhampiran dan asrama SMK itu Datuk Mustafa di Papar Sabah pada jam 4 pagi 16 Julai. Polis pada mulanya mengklasifikasikan kes itu sebagai kematian mengejut dan tidak menjalankan bedah siasat selepas ibunya menandatangani surat persetujuan yang menolaknya yang kemudian menjadi pertikaian kerana melanggar protokol polis. Pada bulan Ogos, Jabatan Peguam Negara mengumumkan inkos kematian Zara Karina dan kemudian penggalian mayatnya untuk bedah siasat. Prosiding inkos kemudiannya bermula pada 3 September. Pada 20 Ogos, lima remaja perempuan telah didakwa di Mahkamah Kanak-Kanak Kota Kinabalu Sabah di bawah Seksyen 507C Kurungan 1 dan dan tiga empat kanun kesiksaan kerana mengeluarkan kata-kata ugutan, kesat atau menghina terhadap Zara. Isu yang viral tersebut telah mendapat pengetahuan oleh Ustazah Marhamah Rosli, Ibu Arwah Zara dan juga Puan Marhamah Rosli terlebih dahulu membuat kenyataan di Facebook. Respon awal berkaitan isu permohonan membatalkan prosedur inquest kematian almarhumah Zara Karina oleh sekumpulan individu. Berkaitan isu yang tular hari ini, insyaAllah pasukan peguam yang mewakili Ibu Almarhumah Zara akan mengeluarkan kenyataan rasmi dalam masa terdekat. Untuk makluman semua, Ibu Almarhumah Zara, Puan Raidah Langat tidak pernah dimaklumkan, tidak dibawa berunding dan tidak memberi apa-apa persetujuan terhadap mana-mana permohonan untuk membatalkan prosedur inquest yang sedang berjalan. Beliau hanya menerima mesej pemberitahuan selepas isu ini tular. Tindakan membuat permohonan sedemikian tanpa pengetahuan waris terutamanya Ibu Zara adalah tidak wajar. Tindakan ini juga amat tidak menghormati keluarga serta pihak yang telah berusaha bertungkus lumus dalam prosiding ini kepada pihak yang membuat permohonan ini kami ingin menegaskan beberapa perkara penting. Prosiding inquest mesti dihormati sepenuhnya. Ia adalah proses mahkamah yang sah dan bertujuan mencari kebenaran tentang punca kematian almarhumah Zahara. Sebarang cubaan mengganggu, mempengaruhi atau mengelirukan proses ini adalah tidak bertanggungjawab dan tidak membantu usaha mencari kebenaran. Kedua, hormatilah perasaan ibu almarhumah Zahara. Semua ahli keluarga sedang berduka dan hanya mahukan proses ini berjalan dengan adil, tenang dan tanpa campur tangan pihak yang tiada kaitan. Ketiga, tindakan yang menambah beban emosi kepada ibu dan keluarga adalah tidak beretika dan tidak berperi kemanusiaan. Kami meminta semua pihak untuk memberi ruang sepenuhnya kepada mahkamah dan peguam menjalankan tanggungjawab mereka. Jangan menambah tekanan kepada keluarga dengan kenyataan atau tindakan yang boleh menggugat perjalanan inquest. Yang adalah keadilan untuk almarhumah Zara dan semua adalah keutamaan kita. Mohon jangan libatkan sebarang agenda peribadi maupun politik dalam hal ini. Mohon doa semua ya. Jangan lari fokus. Marhamah Rosli, 21 November 2025. So, saya dah bacakan uh, pengesahan yang dikeluarkan oleh NGO sah lantikan uh, keluarga Almarhumah Zara. Di sini saya juga uh, menyatakan perkongsian daripada Ibu Zara di mana Puan Noraidah Lamat menyatakan saya dan peguam tidak pernah bersetuju mengenai perkara ini. Tolong hormati keluarga kami dan jangan campur politik dalam kes ini. So saya harap semua pihak boleh menghormati apa jua keputusan Puan Noraida Lamat sekeluarga dan tidak memanipulasi keadaan demi kepentingan pribadi dan juga uh, bersamalah kita untuk terus berdoa semoga perjalanan inquest berjalan lancar seperti yang kita semua harapkan untuk mencari kebenaran demi keadilan buat Zara Karina. Justice for Zara Karina. Assalamualaikum. Bye-bye.